buat kita dan menambahkan hidayah serta taufik kepada kita untuk sentiasa melakukan amalan yang salih dalam masa yang sama kita menjauhi daripada perbuatan yang mungkar. Tuan-tuan muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Biasanya kita dengar berkaitan dengan peringatan ataupun anjuran untuk kita melaksanakan amal kebaikan. Melakukan amal salih. Bersifat dengan sifat mahmudah. Sifat sabar. Banyakkan sedekah. Banyakkan amal ibadah dan sebagainya. Tetapi kita jangan lupa tanggungjawab kita sebagai seorang yang beriman. Bukan sahaja kita melakukan amal-amalan yang salih. Tetapi kita kena sentiasa berwaspada kepada bisikan-bisikan syaitan, berwaspada kepada perbuatan-perbuatan yang mungkin ha, menjadikan kita terjerumus ha, ke lembah yang tidak baik. Ha, perkara yang tidak baik, perkara-perkara maksiat. Maksudnya apa? Dalam melakukan amal salih, jangan kita mencampur adukkan amalan salih tersebut dengan perbuatan-perbuatan yang boleh merugikan amalan kita yang boleh menjadikan amalan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-tuan dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah awal-awal surah Al-Baqarah daripada ayat 1 sampai 5 Allah ceritakan kepada kita sifat orang mukmin. Allah ceritakan kepada sifat orang mukmin sampai kita dah hafal dah ayat ini. Eh, lam mim adhalika alkitabul ladzi fihi hudal lilmuttaqin sampailah ayat yang kelima kita dah hafal ayat ini berkaitan dengan ayat ayat ataupun sifat-sifat orang mukmin tetapi sedar tidak sedar sebenarnya sambungannya itu daripada ayat 6 sehingga ayat 16 Allah ceritakan kepada kita berkaitan dengan sifat orang kafir sifat orang fasik orang munafik Daripada ayat 6 sampai ayat 16 Allah ceritakan sifat orang kafir surah ayat uh, surah ayat berkaitan dengan sifat orang munafik. 10 ayat ataupun 11 ayat yang Allah ceritakan berkaitan dengan sifat mazmumah. Berbanding 5 ayat sahaja yang Allah ceritakan berkaitan dengan sifat mahmudah, sifat orang mukmin. Allah nak ajar kita dalam kita melakukan amal soleh, kita nak menuju kepada rahmat Allah, berjaga-jaga juga dengan sifat-sifat yang ada pada orang kafir ada pada orang munafik yang kita risau kita melakukan sifat-sifat tersebut sebab itulah dalam kita nak mengenal hitam kita kena kenal putih nak mengenal perkara baik kita kena mengenal perkara buruk dan saya tertarik dengan satu perkara iaitu berkaitan dengan hadis hadis yang banyak disebarkan tetapi berstatus palsu. Ya. Ha? Sebahagian orang kata tak apalah, hadis tu palsu tapi dia membawa kebaikan. Ha? dia membawa kepada mengajak kita melakukan perkara yang baik. Tetapi sebenarnya dengan kita membawa hadis palsu itu telah menjadi satu kesalahan. Ha? seperti mana hadis Nabi Nabi sebut, man kadzaba alayya mutaammidan fal yatabawa maq'adahu minan nar. Nabi sebut siapa yang Berdusta atas namaku dengan sengaja maka falittabawa makaduhum minan nar maka sedialah tempatnya di neraka adakah kita sudah bersedia untuk berada di dalam neraka sekiranya kita sedia untuk nak membawa hadis-hadis palsu untuk kita mencanangkan berkaitan hadis palsu itu yang saya sebut macam mana kita nak kenal hadis palsu kita kena faham eh, macam mana hadis-hadis sahih ataupun hadis yang eh, mengikut landasan landasan ilmu cara untuk kita nak menilai hadis. adapun begitu. Seorang ulama telah mengarang untuk memandu kita mengenal pasti apa itu talbis iblis ataupun bisikan syaitan, bisikan iblis. Imam Ibnu Al Qayyim Al-Jauzi Beliau mengarang satu kitab yang namanya Talbis Iblis bisikan tipu daya iblis. Dengan tujuan apa? Dengan tujuan supaya mana kita sebagai seorang manusia, kita sebagai seorang yang beriman, kita juga sebenarnya terdedah dengan tipu daya-tipu daya daripada syaitan. Kita juga terdedah dengan perbuatan-perbuatan yang kita tidak sengaja kita lakukan tapi sebenarnya itu menyukai syaitan membuatkan syaitan suka membuatkan iblis gembira dengan perbuatan kita itu dalam kitab tersebut diceritakan dalam satu hadis nabi yang panjang salah satu perkara yang sangat disukai oleh syaitan yang boleh menaikkan martabat syaitan ataupun iblis ini adalah apabila mereka berjaya untuk menceraikan sesuatu perhubungan perkahwinan itu antara dia punya KPI yang paling besar target dia KPI yang besar sebab apa disebutkan dalam kitab itu apabila bercerainya sesuatu bercerainya satu pihak dengan pihak yang lain dia tidaklah hanya merosakkan hubungan di antara bekas suami dan bekas isteri tapi dia akan merosakkan hubungan di antara ahli keluarga. Mungkin dia juga merosakkan hubungan di antara kampung ini dan kampung itu apabila tersebarnya berita. Dan dia bukan menyebabkan hanya seorang yang terbabit tetapi mungkin dua, tiga orang. Mungkin lebih sehingga sepuluh orang. Dan perkara itu yang menyebabkan uh, penceraian itu salah satu KPI yang tinggi uh, yang menyebabkan syaitan boleh naik pangkat. Uh, tapi saya hari ni tak nak cerita pasal bab cerai. Saya nak cerita hari ni bab yang baik iaitu bab sedekah. Tetapi tajuknya sedekah yang tidak disukai oleh iblis. Kita menganggap sedekah ini adalah satu perkara yang baik eh dan dalam al-Quran banyak dalam al-Quran diceritakan. Termasuklah juga dalam surah Yasin yang kita baca setiap malam Jumaat. Juga ada juga ayat yang menceritakan salah satu cara untuk kita nak melembutkan hati kita cara untuk kita nak uh, menaikkan hati kita adalah dengan bersedekah infak tetapi dalam kitab talbis iblis ini Imam Ibnul Al-Qayyim Al-Jauzi menyebut satu tajuk yang namanya sedekah yang tidak disukai iblis Sedekah yang tidak disukai iblis. Maksudnya bukan semua sedekah yang iblis suka. Tetapi ada juga sedekah yang iblis tidak suka. Itu apa? Berkata Imam al Jauzi, "Wa minhum may yatasaddaqu 'ala al-ajanib wa yatruku birra al-aqarib." Wahum awla bi isnad wa bi isnad an Sulaiman ibn Amir qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul as-sadaqatu 'ala al-muslim على المسلمين صدقة والصدقة على ذوي الرحم اثنتان صدقة وصلة ومنهم من يعلم فضيلة التصدق على القرابة إلا أن يكون بينهما عداوة دنيوية فيمتنع من مواساته مع علمه بفقره ولو واساه كان له أجر الصدقة والقربة ومجاهدة الهوى وقد وقد روي عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أفضل الصدقة على ذي الرحم الكاشح قال المصنف رحمه الله تعالى وإنما قبلت هذه الصدقة وفضلت لمخالفة الهوى فإن من تصدق على ذي قرابة بحبه فقد اتفق على هوى ini satu kalam ayat yang telah dinakalkan oleh Imam Ibn al Jauzi Dan juga dimasukkan juga di sini kalam dengan sanad Sulaiman bin Amir yang disebutkan diambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang disebutkan di sini? Di antara mereka ada yang memberikan sedekah kepada orang yang tidak mempunyai pertalian saudara sementara saudaranya sendiri yang memerlukan diabaikan. Walhal saudara dan keluarga lebih berhak menerima sedekahnya. Itu poin dia. Apakah sedekah yang tidak disukai oleh iblis? Iaitu sedekah yang kita berikan kepada ahli keluarga kita. Sebab apa? Iblis kalau kalau boleh dia nak kita bagi sedekah kepada orang yang selain daripada ahli keluarga. Dia nak bagi dia nak galakkan kita utamakanlah sedekah kepada orang lain dan lupakanlah ahli keluarga. Itu yang iblis nak. Eh tetapi dalam Islam ajar kepada kita sedekah ini yang utamanya adalah kepada ahli keluarga. Yang pertamanya yang utamanya adalah ahli keluarga barulah kita bagi kepada orang lain selain daripada ahli keluarga kita. Bila kita sebut berkaitan dengan keluarga, kalau kita melihat kepada uh, kes ataupun sekiranya ahli keluarga kita, adik-beradik kita, contoh eh, contohnya kita ada kakak dan kakak kita itu suaminya meninggal dunia. Dia ada anak tiga orang. Siapa yang perlu memberi nafkah kepada anak-anaknya maka yang pertama akan jatuh kepada ayahnya ataupun atuk kepada budak itulah. Tetapi sekiranya dah tak ada atuk maka akan jatuh kepada adik beradik. Ini kita sebut sebagai arham ataupun kita sebut sebagai ahli keluarga yang terdekat, dawi arham Yang mereka ini yang sepatutnya yang dapat dahulu sedekah ataupun pemberian daripada kita yang lebih afdal kita beri berbanding kepada orang luar. Sekiranya semua ada keperluan ataupun adik-beradik kita keperluannya mencukupi. Mereka tidak memerlukan dengan keperluan yang mendesak. Maka ketika itu tidak ada masalah kalau kita nak bagi sedekah kepada kepada orang lain. Tetapi yang disebut dekat sini, yang utama itu. Yang paling utama yang kalau kita buat maka iblis akan tidak suka, malah Allah Subhanahu Wa Taala yang akan mencintai kita adalah kita bersedekah, kita memberikan pertolongan kepada orang yang rapat di kalangan kita, di golongan dalam kalangan ahli keluarga. Eh bukan masuk rapat itu dengan rapat ukhwah. Kadang-kadang orang salah faham. di antara ukhwah dengan zawil arham ataupun uh, akrab. Zawil arham iaitu keluarga kita. Walaupun kita bergaduh dengan dia, walaupun kita tidak pernah bertegur sapa dengan dia mungkin 20 tahun lepas dah sekali kita bertegur sapa. Tapi mereka masih lagi ada pertalian darah dengan kita, maka mereka itulah kita sebut sebagai Zawil Arham ataupun kita sebut sebagai saudara kita. Adapun ukhwah ini, kita persaudaraan juga, kita sebut ukhwah. Kawan-kawan eh, kita ukhwah. Tetapi ukhwah yang dimasukkan dengan ukhwah, contohnya dalam surah Al-Hujurat, innamal mu'minu na ukhwah, ikhwah. Eh, Sungguhnya orang mukmin ini adalah bersaudara. Tetapi persaudaraan di sini bukanlah membawa maksud sebagai pertalian darah. Tetapi sebagai persaudaraan sesama muslim jadi kita semua adalah ukhwah ikhwah persaudaraan dari sudut agama tetapi yang lebih penting adalah persaudaraan dari sudut pertalian darah sebab itu ada yang membandingkan di manakah yang lebih utama untuk kita membantu adakah orang ahli keluarga kita yang bukan Islam ataupun orang lain orang luar yang bukan ahli keluarga kita tetapi Islam siapa yang lebih perlu untuk kita bantu. Siapa je? Kita ada ahli keluarga kita yang mungkin dah keluar daripada Islam tapi dia susah. Tapi kita ada juga jiran, bukan jiran lah mungkin orang jauh sikit tapi kita kenal. Bukan ahli keluarga kita tapi dia ni Islam. Mana lagi patut kita tolong? Ahli keluarga kita yang bukan Islam ke orang lain yang Islam? Siapa je? Tak ada jawapan. Ha? Yang yang bukan Islam ahli keluarga kita. Sebagai pandangan begitu dan itu adalah pandangan yang lebih kuat. Iaitu kita lebih perlu utamakan ahli keluarga kita yang bukan Islam tetapi masih ada tadi persaudaraan. Sebab apa tuan-tuan? Saya teringat ada satu video yang saya baru tengok baru-baru ni. Baru, -baru, baru je. Ada seorang wanita ini dia datang ke pejabat agama ke, ke JAIS ke, saya tak pasti ke MAIS ke. Dia berusaha bersungguh-sungguh Dia nak kata apa Saya nak keluar daripada Islam Saya nak keluar daripada Islam Saya dah kecewa Sebab apa? Sebab saya masuk Islam Atas pujukan daripada suami saya Suami saya kata Kalau nak kahwin dengan dia Kena masuk Islam Bila saya masuk Islam Suami saya curang Ada perempuan lain Dan akhirnya dia tinggalkan saya bila saya berada dalam keadaan seorang diri, saya pergi ke masjid minta bantuan. Masjid tak bagi. Sebab apa? Atas prosedur-prosedur yang ada. Maka saya pergi pula ke zakat. Zakat pula kata sebab puan ada lagi suami, kena melalui suami. Pun tak boleh nak minta. Akhirnya saya pergi ke gereja. Saya pergi ke gereja, dia kata. Dan gereja bagi bantuan kepada saya bagi bantuan kewangan ketika itu saya rasa susah. Bagi bantuan itu sekian dan sekian. Ha, maka ketika itu dia rasa nak keluar dari Islam sebab apa? Sebab hatinya dah cenderung kepada bantuan yang diberikan oleh gereja ketika itu. Sebab apa tuan? Kita ni manusia. Manusia ini banyak kecenderungan. Dan antara kecenderungan kita yang paling besar iaitu berkaitan dengan uh, harta ataupun kewangan. Kita sekarang ni mungkin tidak merasa begini sebab apa sebab kita ada ada harta yang mencukupi dan kita selesa. Tetapi orang yang contoh berada dalam keadaan yang sangat sempit. Maka harta ini menguji dia, menguji iman dia. Dan siapa yang dapat tackle dia ha, dengan memberikan harta ataupun keperluan dia, maka itu yang dia akan ikut. Sebab tu kalau kita tengok dekat Sabah Sarawak Sabah Sarawak, Alhamdulillah ramai orang-orang kita, pendakwah-pendakwah kita pergi sana nak berdakwah. Tetapi yang kekurangan di sana adalah orang yang nak terus menjadi murabbi ataupun duduk di sana mengajak mereka untuk terus mengamalkan dengan amal Islam. Sebab apa? Sebab saya ada seorang pakcik juga yang asal Sarawak dan juga mu'allaf masuk Islam. Dia kata masalah kat sana bila orang Islam datang sana berdakwah dekat sana, bagi bantuan sekian-sekian. Jadi mereka ini orang-orang orang asli orang, orang dekat sana tu, orang pedalaman, mereka masuk Islam sebab orang yang bagi bantuan tu Islam. Tapi bila mereka balik, orang Islam ini balik, datang pula daripada datang pula geng-geng yang daripada gereja ini datang bagi bantuan juga. Mereka pula masuk Kristian. Begitu juga dengan agama lain bila datang, mereka masuk agama tersebut. Jadi mereka ni telah Masuk macam-macam agama adalah disebabkan hanya disebabkan harta, hanya disebabkan bantuan dan semua yang diberikan. Bukan betul-betul dia masuk kerana keimanan. Tanpa kita menafikan mungkin adalah seorang dua ataupun mungkin adalah satu satu golongan yang kecil yang betul-betul masuk kerana agama, kerana nak berdakwah, nak mengajak kepada kawan-kawan yang lain sebab sebelum ni pun saya pernah lihat ada ada pengajian yang sangat baik. Pengajian ataupun persijilan dakwah dan kepimpinan yang memfokuskan kepada para mualaf untuk kita bimbing dia menjadi seorang pendakwah kepada tempat mereka asalnya. Ha, itu sangat baiklah. Tapi berapa ramai yang masuk Islam sebenarnya yang kita banggakan contoh kita ke sana, kita kata aku dah islamkan 10 orang. Kita pun cerita kat orang. Sebab mengislamkan orang ni banyak pahalanya. Tapi berapa ramai yang selepas kita balik di sebenarnya dia tak beragama, dia tidak mengamalkan ajaran Islam malah dia masuk kepada ajaran lain, masuk kepada agama lain hanya kerana bantuan dan semangat. Lepas tu saya kata kalau contoh kita bandingkan tadi di antara ahli keluarga kita yang dah keluar pada Islam mungkin tapi dia, dia susah dan juga orang yang orang Islam tapi bukan ahli keluarga kita maka kita perlu dahulukan ahli keluarga kita walaupun mereka bukan Islam. Sebab apa? Sebab kita doa. Dengan bantuan kita itu, mudah-mudahan dia dapat dijinakkan hati dia. Dijinak hatikan dia untuk masuk ke Islam semula. Ha, sebab tu salah satu salah satu asnaf di dalam zakat adalah muallaf. Dengan tujuan apa tuan-tuan? Bukanlah kita nak bagi muallaf ini kesenangan dunia semata-mata bukan. Tetapi yang disebut sebagai muallaf ni adalah muallafati qulubuhum. Sebab apa? Sebab kita nak mendekatkan hati mereka. Hatta sampai kan ada perbincangan mengatakan orang yang belum masuk Islam tetapi dia telah mula rapat dengan Islam. Kita nampak dia memang tengah belajar bahasa Islam. Dia sangat suka Islam. Dia rasa macam memang nak masuk tapi belum masuk pun kita boleh bagi zakat kepada mereka. Ini kan pula mereka yang memang dah masuk ke dalam Islam Maka mereka ada satu portion untuk dia dalam asnaf zakat ini iaitu mu'allaf Dan itu yang kita boleh buat kepada ahli keluarga kita. Yang kita kata dia dah keluar daripada Islam. Buat apa aku nak ambil cara? Sedangkan kemungkinan dengan bantuan kita itu secara tidak langsung dia akan berubah. Secara tidak langsung dia akan mula rapat dengan kita dan dia mula masuk Islam kembali. Sebab apa? Sebab dia nampak keindahan Islam itu. Itulah tuan-tuan. Iblis ni pandai. Iblis ni pandai. Kadang-kadang dia tahu apa masalah kita dengan ahli keluarga kita. Iblis ni tahu apa masalah kita dengan adik-beradik kita. Jadi didorongkan kepada kita sedekahlah kepada orang lain. Sebab apa nak sedekah kepada adik-beradik kau yang kau gaduh tu. Sedekahlah kepada uh, kepada orang lain tu anak-anak yatim ramai tu. Saya tidak mengatakan kita sedekah kepada orang lain kepada umum contohnya kepada anak yatim kepada contoh ibu tunggal kepada masjid-masjid tidak baik. saya tak cakap tidak baik. Tetapi kita kita berbincang pada hari ini, apakah sedekah yang disukai oleh iblis ataupun apakah sedekah yang yang lebih utama? Yang lebih utama adalah sedekah kepada ahli keluarga. Itu yang kita kena faham sefaham-fahamnya. Begitu juga dengan zakat, ha, zakat. Sebenarnya zakat yang paling utama adalah kita bagi zakat kepada ahli keluarga kita. Tetapi kita berada di di negeri Selangor di negara Malaysia kita ada uh, kita ada kita punya peraturan. Kita ada kita punya penguasa yang telah menetapkan macam mana kita bayar zakat maka kita ikut. Uh, tetapi dengan sumbangan contohnya dengan uh, infak yang biasa kita buat maka tidak ada apa-apa peruntukan yang kita perlu ikut maka kita dahulukan kepada ahli keluarga kita terlebih dahulu. Contoh juga saya bagi, sekarang ni musim-musim haji, musim-musim haji ataupun ramai yang nak pergi umrah lepas pada haji. Sekiranya kita ni dah biasa dah pergi, haji dah pergi dua kali, umrah setahun pergi. Sekiranya kita dapat menginfakkan perkara tersebut, kita dapat bagi peluang kepada ahli keluarga kita yang untuk pergi, maka itu adalah sebaik-baik sedekah. Itulah sedekah yang paling dibenci oleh Iblis Kalau kita dapat melakukan perkara tersebut Berbanding kita hanya Meraihkan diri kita sendiri Kita pergi ke sana setiap tahun Kita mengajak, contoh kita ajak Hari ini, tahun ini kita ajak adik kita Tahun depan kita ajak kakak kita pula Dengan kita sponsor Maka ketika itulah Ganjaran sedekah tersebut akan menaik berlipat kali ganda. Sebab apa kita kita baca tadi, As-sadaqatu Kalau kita bersedekah kepada Orang luar Ayat dia tadi Saya baca sekejap May yatasaddaqu alal ajanib Wa yatruku birral aqari Wahum awla wa bil isnad An Sulaiman Disebut as-sadaqatu alal muslimin Sadaqatun Sedekah kepada orang muslim secara awam Secara umum Ia adalah satu sedekah tetapi bersedekah As-sadaqatu ala dhabir rahmi Ithnatani sadaqatan wasilatun Tetapi kalau kita bersedekah Kepada ahli keluarga kita Kerabat kita Maka kita akan dapat dua Yang pertama kita dapat pahala sedekah Yang kedua kita dapat pahala Wasilatul rahmi kita pahala kita mengeratkan silaturahim. Ha? So ayat sebenarnya perkataan silaturahim ini hanya sesuai untuk kita jalinkan sesama ahli keluarga kita tetapi kalau contohnya antara kita orang muslim ini secara tidak bukan ahli keluarga maka dia lebih kepada ukhwah adapun begitu tuan-tuan kita sebut tadi sedekah yang paling utama adalah ahli keluarga kita jangan kita lupakan juga hak-hak yang ada di kalangan ahli keluarga yang paling dekat dengan kita iaitu isteri dan anak-anak kita ibu dan ayah kita. Jangan kita hanya melihat kepada keluarga yang bes yang besar, yang jauh tapi lihatlah kepada keluarga yang paling dekat dengan kita. Sekiranya ada keperluan yang mereka perlu ada, perlu kita laksanakan dan itu adalah yang sebaik-baik yang boleh kita lakukan. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukuplah sekadar itu perkongsian pada hari ini. Walaupun satu topik yang sedikit tetapi mudah-mudahan jadi Mudah-mudahan ia menjadi pegangan kepada kita, jentikan hati kepada kita. Dan saya sebenarnya saya terharu dengan beberapa orang di kalangan ahli karya kita dan mungkin ada yang kenal, mungkin ada yang tidak kenal. Contohnya saya sebut berkaitan dengan korban. Korban, kita dah dekat dengan korban. Alhamdulillah masjid kita dah masuk ke 8 ke 9 ekor lembu dan ada satu dua ekor lembu yang dibeli ataupun dibuk oleh seorang saja. Dia dia kata saya nak buk satu seekor lembu tujuh bahagian untuk saya dan saya dan saya letakkan nama anak, anak adik beradik saya yang lain. Dia yang bayar seorang tapi dia nak bagi adik beradik dia juga dapat pahala korban tersebut. Uh, tapi dengan dia yang bayar. Uh, jadi saya sangat terharu perkara tersebut sebab itulah saya kata sedekah yang paling paling terbaik adalah sedekah kepada ahli keluarga yang kadang-kadang kita lihat benda ni kecil dan kita tinggalkan sedangkan benda ni besar. Sampaikan iblis membenci orang yang beri sedekah kepada ahli keluarga dan dia sangat sayang kepada orang hanya bersedekah kepada orang lain dan menghiraukan ahli keluarga. Jadi cukup sekadar itu daripada saya. Sekadar salah dan silap, saya mohon kemaafan dan saya mohon Uh, saya berdoa agar Allah Subhanahu wa ta'ala dapat mengampunkan segala dosa-dosa saya dan dosa-dosa kita semua insya-Allah. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal 'azhim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Luqman Al-Hafiz di atas tazkirah nasihat yang telah diberikan. Moga-moga kita mendapat manfaat dan kita sampaikan kepada ahli keluarga kita terutamanya dan juga kepada sahabat-sahabat kita insya-Allah. Jadi di sini ada beberapa pengumuman. Moga-moga tuan-tuan dapat dengar dan sampaikan juga kepada kenalan yang terdekat. Yang pertama Ya, Masjid Raja Lumu masih membuka penyertaan ibadah korban pada tahun ini. Harga satu bahagian lembu ialah RM900. Ha, ya, masih ada lagi saya rasa lebih kurang se seekor lebih lah maksudnya nak masuk lembu ke-9 dan lembu ke-10. Alhamdulillah lah kita punya penyertaan tahun ini sangat cepat lah. Ya. Ha, jadi siapa-siapa yang masih nak masuk masih ada lagi. Ya. Lebih kurang satu ekor lebih lah ya. Itu yang pertama Yang kedua pendaftaran sukarelawan korban Jadi setiap tahun kita buat pendaftaran baru Dia bukan auto yang tahun lepas masuk tahun ni Jadi kita buat pendaftaran baru supaya kita dapat tengok lah ya, Siapa yang masih berminat menjadi sukarelawan pada tahun ini Jadi segera daftarkan diri dan uh, untuk makluman tambahan Kita ada baju korban, cuma kena beli ya. uh, Saya rasa hari ni last uh, Cuma hari ni last lah Untuk last order uh, Kalau selepas daripada hari ni Jangan nanti dah datang Sukarelawan, eh ustaz saya tak ada baju uh, Jangan macam tu ya. uh, Siapa yang nak hari ni last ya, Untuk daftar sukarelawan Dan juga uh, baju korban lah Tuan-tuan uh, beli sambil menyumbang Pada masjid Seterusnya pada esok hari kita ada kursus melapah dan pengurusan korban. Jadi yang mana yang telah daftar sukarelawan pilih sebagai pelapah dan juga penumbang lembu akan hadir pada esok hari lah untuk mendapatkan kursus agar raya pertama kita ini berjalan dengan lancar insyaAllah. Seterusnya 25 hari bulan hari Ahad. Hari Ahad ni yang ni yang penting kita ada gotong royong bersempena dengan Aidiladha. Jadi dijemput para hadirin tuan-tuan untuk hadir Ha, ha, jadi boleh maklum Siapa yang nak ada boleh maklum pada pihak masjid Untuk kita pihak masjid sediakanlah Sedikit makan minum insyaAllah Dan yang terakhir 29 Khamis malam Jumaat Kita ada ceramah perdana Jadi dijemputlah pada hari Rin Untuk hadir bagi memberikan lagi Majlis ilmu tersebut insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh